Pindaan Akta Industri Perkhidmatan Air 2006 yang diluluskan Kabinet dijangka dibentang di Parlimen November ini. Jelas timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof, pindaan itu meliputi peningkatan hukuman dan kadar denda lebih tinggi selain hukuman penjara bagi kesalahan melibatkan pencemaran sungai. Di mana kita nak memperluaskan ataupun untuk memperikirkan definisi sungai dan juga pencemaran supaya ada clarity, dan daripada situ nanti kita akan tutupkan lompong-lompong kelompongan dari segi perundangan supaya lebih jelas untuk mengambil tindakan nanti, dan kita boleh sabitkan mereka yang membuat menyebabkan pencemaran itu. Selain pemindaan akta, beliau memaklumkan aspek pencegahan perlu diutamakan dalam penjagaan sungai. Fokus tertumpu pada usaha meningkatkan kesedaran masyarakat mengenai kepentingan memelihara sungai dengan kerjasama NGO dan komuniti setempat. Datuk Seri Fadilah yang juga Menteri Peralihan Tenaga dan Transformasi Air ditemui selepas merasmikan sambutan Hari Sungai Sedunia Peringkat Kebangsaan di Sungai Tebrau, Kampung Bakar Batu, Johor Bahru.